Di Pahang, 1.4 kilogram heroin, 1,000 pil yaba dan 19 gram dadah jenis syabu dirampas dalam 4 serbuan berbeza. Serentak dengan itu juga, 8 ahli sindiket warga tempatan ditahan di Lancang, Termeloh, Pekan dan Jengka. Ketua Polis Negeri Dato' Rosli Abdul Rahman mengesahkan penahanan itu. Operasi digerakkan Jabatan Siasatan Narkotik Pahang dengan kerjasama pasukan khas taktikal dan risikan narkotik Sting Bukit Aman pada 24 Julai telah menahan 6 lelaki berusia 27 hingga 38 tahun dan 2 wanita berusia 31 dan 32 tahun. Serbuan serentak bermula pukul 5.15 minit pagi hingga 6 petang di beberapa kawasan di daerah berkenaan turut melibatkan kawasan Felda. 4 daripada yang ditahan didapati positif dadah dan turut memiliki rekod jenayah lampau. Kesemua mereka direman 8 hari bagi membolehkan kes disiasat di bawah Seksyen 39B atau Dadah Berbahaya 1952.